Sementara itu, Jabatan Pengairan dan Saliran Sarawak dalam laman sesawangnya memaklumkan beberapa stesen aras air sungai di Sibu, Kapit dan Limbang telah mencatatkan aras bahaya, amaran dan waspada setakat pukul 8 pagi tadi. Empat stesen aras air di lembangan Sungai Rajang iaitu stesen Sungai Salim B, Kapit New Headworks, Kapit Town dan Gad B mencatatkan paras bahaya. Lima lagi stesen menunjukkan bacaan aras sungai pada paras amaran iaitu Renan Kemiding, Sarawak Maritim Sungai Bidut, Kanawit Town dan Durin Bazar. Penduduk di kawasan berkenaan dikendaki sentiasa berwaspada.